came into my life and I thought, hey, you know, this could be something. Everything you do and words you say, you know that it all takes my breath away, and now I'm left with nothing. So maybe it's true. Menu kita hari ini ialah masakan kampung. Masakan kegemaran semua penduduk Malaysia. Menunya ialah garam belacan. 1 kilo cili padi. 1 kilo kicap. Sebotol kecil kicap. 1 kilo gula. 1 kilo belacan. Mula-mula cili padi ditumbuk halus. Masukkan 1 kilo garam, 1 kilo belacan dan 1 kilo gula. Apabila sudah lumat semuanya, masukkan kicap. Digaul-gaul-gaul-gaul dan boleh dah dimakan dengan mangga, nenas ataupun buat apa pun boleh. Sekian masakan kita hari ini. Ya.